Bang. Ah, ni apa polis ke? Ah, ye. Ah. Tolong mah, tolong mah. Abang duduk atas bot. Ah, duduk dulu. Cik baiklah abang terima panggilan saya, mesej saya tu. Saya baru nak pergi termenung, tapi abang dah mesej saya kebetulan ada kat area sini. Saya terkejutlah tiba-tiba. Oh, bot tak boleh start. Abang dah dengar cerita penuh ni abang polis. Cerita dia macam gini. Saya ni baru datang. Okay. Lepas tu saya nak lah belajar memancing kan. Lepas tu ada dua orang ni kan. Dia kata boleh lah join sekali naik bot. Sebab dia kata boleh bagi pinjam bot sekali, pancing sekali kan. Lepas tu saya ikut lah dia orang. Sampailah sini. Mancing-mancing dalam 10 minit tu. Lepas tu apa? Tiba-tiba enjin ni rosak. Oh, enjin rosak. Lepas tu dua orang tu dah lah enjin rosak. Lepas tu dia tinggalkan saya. Abang tahu, abang tahu tak? Lepas dia tinggal, sebelum dia tinggalkan saya, dia kata nanti umpan saya dah nak habis. Lepas tu dia kata dia nak beli umpan. Lepas tu saya bagilah dia RM300,000. Sekali lesak macam tu je. Dah lah RM300,000 tu orang bagi kat saya bang semalam. Oh. Sedih betul. Jadi kena scam lah. Kena scam satu, lepas tu kena tinggal tengah laut. Sedih tak cerita saya? Oh, sedih-sedih. Menyedihkan juga. So macam mana abang sebagai apa pegawai polis, macam mana nak tolong kalau orang macam ni? Abang kena buat report. Oh, kena buat report eh. Polis. Kita akan ambil keterangan apa semua. Nanti ni lah atas kesalahan scam. Saya nama pun tak nampak diorang. Diorang laju betul sebab saya kan baru main. Saya tak tahu macam mana nak tengok nama ke. Tak sempat tanya pun. Tahu-tahu lesak bang 10 minit je mancing. Ni apa polis tadi eh? Saya tak biasa betul tak pakai uniform ni. Ingat gangster mana? Bukan. Saya nak ni dah nak tamat bertugas. Kebetulan nampak. Nak pincin ke? Bukan. Saya nak berehat. Oh, nak berehat. Ingat nak pincin dah. Muda betul pincin. Lama fikir polis. Ya, macam tu. Saya takut. Saya ganti duit abang yang hilang tu. Uish. Abang patut RM1,000 abang. Abang kaya kan? RM1,000 eh? Boleh abang, boleh abang tolonglah. Saya kena scam sedih tu. Terima kasih abang polis. Abang polis, kalau tak sudi, kalau sudi boleh bagi tahu nama. Saya. Sebab nanti saya boleh kalau jumpa polis lain, saya tanya, "Oh, ni bagus ni pegawai ni." Tak apalah bang. Biasa yang undercover bang. Undercover. Okey. Patutlah abang. Patutlah abang pakai baju macam gini eh. Saya. Sini banyak biasa. Banyak orang scam ke? Tak, saya bahagian unit MPV lah. Apa tu bang? MPV? Unit apa tu cakap jalan. Tapi MPV tu apa maksud dia? M tu apa? MPV, kereta-kereta. Yang kereta tu, unit MPV. Yang kereta untuk family tu, yang besar tu eh. Okey. Abang. Okey, takpelah bang, saya ni mengganggu ni. Kalau ada race ke apa ke, yang tu saya turun lah. Race eh? Okey. Takpelah, saya ni mengganggu kot kan. Sebab saya pun lapar ni. Abang nak suruh saya hantar kat mana-mana? Okey, saya nak tanya apa ni? Kalau kita nak beli umpan, tadi saya dengar-dengar yang scam saya tadi tu, dia baik juga. Dia bagi tahu nak beli umpan ada tempat baik, murah. Kat mana tu bang? Baik. Jom. Saya bawa abang. Saya tak tahu kat mana tu. Jom abang ikut saya. Boleh ke ni? Bukan tadi kata nak pencen apa? Bukan pencen. Ha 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 ha!